Hello guys, hari ini saya nak berkongsi satu lagi berita yang saya rasa semua orang Malaysia harus mengambil tahu, iaitu berkenaan dengan hutang negara. Tahukah anda semua bahawa hutang negara sekarang dah mencecah 1.22 trilion? Apa mustahaknya kerajaan menambah lagi pinjaman bersih atau hutang negara bagi kegunaan pembangunan Malaysia? Sedangkan ia bukanlah satu keperluan dan segala urusan negara masih lagi boleh berlangsung tanpa pembangunan tersebut. Yang udah klik like, gua respect banget. Apalagi yang udah subscribe. Yang belum, mandi lumpur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Teman-teman, kita semuanya masih dapat berjumpa lagi ya di channel yang sama. Mudah-mudahan teman-teman semuanya tidak bosan mendengarkan berita-berita dari channel ini teman-teman ya. Nah, ini ada sebuah berita yang cukup menarik ya dari negara sebelah ya, dengan thumbnail yang cukup menarik juga di sini teman-teman ya. Tetangga terancam. Wow, terancam apa? Ya nggak eruh lah ya. Malaysia terancam bangkrut. Rasio utangnya di atas Indonesia. DPR-nya sampai bilang begini. Nah, ini cukup menarik teman-teman ya. Ngeri. Rakyat Malaysia panik, takut negaranya bangkrut. Tanda tanya. Rasio hutang lebih tinggi dari negara Indonesia. Nah, oke teman-teman ya, tidak perlu panjang lebar, kita itu ngoceh, ngobrol ke sana kemari, itu juga membosankan juga teman-teman ya. Yuk langsung saja kita simak videonya bersama-sama. Hello guys, hari ini saya nak berkongsi satu lagi berita yang saya rasa semua orang Malaysia harus mengambil tahu, iaitu berkenaan dengan hutang negara. Tahukah anda semua bahawa hutang negara sekarang dah mencecah 1.22 trilion? Satu tahun yang lepas, Perdana Menteri Anwar Ibrahim baru sahaja berjanji bahawa hutang negara tidak akan bertambah. Kita kata jangan hutang lagi, kerana hutang tu siapa akan bayar? Tetapi dah sampai setahun saja, dah lupalah semua. Sekarang dalam masa 4 bulan sahaja, hutang negara dah meningkat sebanyak 50 bilion. Tahu tak apa konsep 50 bilion tu? Okey, cuba bayangkan kalau hari ini saya ada 50 bilion dan saya nak mengagikan sama rata kepada semua rakyat Malaysia. Dengan populasi Malaysia sekarang lebih kurang 34, agak rata-rata seorang boleh dapat berapa? 400 lebih, cuba bayangkan. 400 lebih tinggi daripada subsidi Giza Budi Banadi yang kerajaan bagi. Dulu Anwar beritahu bahawa tengok hutang negara ni mendadak tinggi, bermakna pengurusan kewangan negara dan kerajaan tidak berkesan. Jadi di parlimen saya kata harga import naik sebab apa? Sebab ringgit jatuh. Sebab apa ringgit jatuh? Sebab hang tak reti jaga negeri ni. Sekarang dah jadi Menteri Kewangan, dah jadi Perdana Menteri, tetapi hutang negara tetap bertambah. Tipu raya sekali lagi ke? Negara kita sekarang ditenggelam hutang. Saya tengok satu ayat dalam surat Khabar, Malaysia drowning in debt. Hutang kita telah pun mencecah lebih daripada 1 trilion ringgit. Bayar faedah sahaja 46 bilion ringgit setiap tahun. Ia bermaksud bahawa kita perlu bayar faedah sahaja, bukan prinsipal. Faedah sahaja setiap hari 126 juta, setiap jam 5.25 juta setiap saat. Setiap saat, yang apabila saya cakap sekarang, kita setiap saat perlu bayar RM1,460 untuk bayaran faedah saja. Oleh itu, Pucuk mengalu-alukan rang undang-undang ini telah menunjukkan satu semangat political will daripada kerajaan untuk membawa negara kita ke landasan yang betul. Ini adalah one step towards the right direction, satu langkah ke arah yang betul. Tetapi apabila Pucuk membaca rang undang-undang ini dan dengan teliti peruntukan section-section, saya berasa bahawa mungkin kita boleh tambah baik lagi untuk masa depan. Selain itu, Pucuk juga ingin mendapatkan penjelasan daripada kerajaan berkenaan dengan perbezaan had nisbah hutang ke KDNK di bawah akta ini, iaitu 60% dengan hak yang ditetapkan di bawah Akta Pinjaman Tempatan dan Akta Pandangan Kerajaan 1983 pada 55%. Bagaimana kita menutupkan perbezaan ini? Selain itu, Pucuk juga ingin tahu dari segi proses, apakah perbezaan yang
dibawa oleh RUU ini kalau kita berbanding dengan business as usual apabila kerajaan perlu meningkatkan nisbah hutang ke KDNK lebih daripada satu had yang ditetapkan. Melalui RUU ini, jika kerajaan tidak boleh mencapai objektif fiskal dan nilai kuantiti seperti jadual pertama, maka Menteri perlu membentangkan satu pelan pelarasan fiskal untuk diluluskan melalui ketetapan oleh Dewan Rakyat. Kalau tak ada RUU, maksud business as usual, proses yang sama juga akan diambil walaupun berbeza bentuk. Pucung masih ingat lagi pada masa COVID melanda. Kerajaan masa itu perlu membawa RUU langkah-langkah sementara bagi pembiayaan kerajaan COVID-19 2020 yang meningkatkan nisbah hutang ke KDNK dari 55% ke 60% pada tahun 2020 dan seterusnya. 65% melalui pindaan akta yang sama pada Oktober 2021. Pacuk dan Ampang membangkitkan soal usaha kerajaan dalam menguruskan hutang kerajaan. Seperti mana yang dijelaskan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dan Menteri Kewangan semasa pembentangan Belanjawan 2025, Kerajaan Madani mewarisi beban hutang yang tinggi yang mencecah RM1 trilion pada akhir tahun 2022. Setakat tahun ini, paras hutang mencapai RM1.2 trilion atau lebih 64% KDNK. Semua sedia maklum, selagi mana kerajaan mengamal pembelanjaan defisit, selagi itulah jumlah hutang akan terus meningkat. Memandangkan Malaysia mengalami situasi defisit sejak 1998 sehingga kini, maka kerajaan meminjam setiap tahun bagi membiayai defisit fiskal untuk menampung pembelanjaan pembangunan negara. Kita tidak pernah meminjam untuk menampung perbelanjaan operasi semasa. Sebaliknya, kita meminjam bagi membiayai pembangunan masa depan negara. Dan hasil yang kita raih mencukupi untuk menampung pembelanjaan operasi. Maka sebab itulah, sejak Kerajaan Madani mentadbir negara, komitmen utama kita adalah untuk mengurangkan kadar defisit secara berperingkat dan konsisten, iaitu dari 5.5% pada tahun 2022 kepada 5% 2023, seterusnya mencapai 4.1% tahun 2024, iaitu lebih rendah daripada sasaran 4.3%. Kerajaan terus komited untuk mengurangkan defisit dengan unjuran 3.8% pada tahun 2025, seterusnya ke arah mencapai komitmen FRA serendah 3% KDNK. Selaras dengan pengurangan defisit, ia akan mengurangkan pertumbuhan jumlah hutang dengan dikurangkan pinjaman hutang baru setiap tahun oleh kerajaan. Ia telah berkurang daripada hampir 100 bilion pada 2022 kepada 96.6 bilion 2023, seterusnya pada sekitar 77 bilion pada tahun 2024. Trend penurunan ini menunjukkan komitmen kerajaan untuk memastikan nisbah hutang kepada KDNK dapat dikurangkan supaya tidak melebihi 60% dan defisit fiskal pada kadar 3% dapat dicapai dalam tempoh jangka masa sederhana seperti yang ditetapkan dalam Akta Kewangan Awam dan Tanggungjawab Fiskal FRA 2023. Oleh itu, secara umumnya kita berada di landasan bagi mencapai ketetapan yang digariskan dalam FRA pada penghujung tahun 2028, bermula dengan mencapai defisit 3%. Nah, itu teman-teman ya, berita hari ini ya, dengan judul "Ngeri, Rakyat Malaysia Panik, Takut Negaranya Bangkrut", tanda tanya tapi ya. Rasio hutang lebih tinggi daripada Indonesia. Memang ya, semua negara itu ya pasti punya utang lah ya, nggak mungkin ini mungkin bagi saya ya, menurut saya ya, mungkin setiap negara itu pasti punya hutang lah ya. Akan tetapi mudah-mudahan bisa dibayar, dilunasi, supaya nantinya negaranya itu sama-sama makmur. Ketika rakyatnya makmur, ketika negaranya makmur, ya mudah-mudahan rakyatnya juga ikut makmur. Nah, utang nasional Malaysia yang terus meningkat dalam beberapa tahun ini ya, jumlah utang pemerintah mengalami lonjakan signifikan, memicu perdebatan di parlemen
Malaysia tadi teman-teman ya. Belum lagi rasio utang Malaysia yang melebihi angka 60%, berada jauh di atas rasio hutang Indonesia yang berada di bawah 40%. Hal ini menimbulkan kekhawatiran besar pada rakyat Malaysia. Kekhawatiran utama datang dari potensi dampak terhadap stabilitas ekonomi, inflasi, dan kesejahteraan rakyat. Banyak warga merasa beban utang yang besar dapat menghambat pembangunan serta berkurangnya subsidi dan meningkatnya tekanan pajak di masa depan. Nah ini teman-teman ya, dari channelnya Insight Media. Enggak terlihat teman-teman ya. Aduh ya Allah, mudah-mudahan ya kita semuanya yang punya hutang lunas ya. Jangan sampai hutangnya terlalu membebani hidup kita. Karena ketika hutang terlalu besar, nanti pikiran kita juga bisa oleng teman-teman ya. Ya yang nonton video ini, yang nonton channel ini, saya doakanlah mudah-mudahan semuanya hutangnya lunas kalau yang punya hutang. Kalau yang tidak punya hutang, semakin banyak hartanya tapi yang bermanfaat teman-teman ya. Nah kita bacakan beberapa komentar dari para netizen teman-teman ya. Katanya Malaysia kuat, nyatanya terancam bangkrut. Indonesia tetap jaya dan akan semakin berjaya di dunia. Amin ya rabbal alamin. Ini doa ya, harus diamini ya. Mantap, lanjutkan biar lebih kaya dan maju kebangkrutan. Ada-ada aja teman-teman ya. Wih, negara super kaya punya utang juga, kupikir tak ada. Belum lagi utang setorannya. Enggak saya teruskan. Teman-teman baca sendiri. Pak Prabowo, secepatnya uang Indonesia yang ada di Malaysia tarik semua. Astagfirullahaladzim. Stop bantuan apapun buat Malaysia dari Indonesia. Wah, ini ya komen-komennya. Menohok-menohok. Malaysia negara maju dan terkuat di dunia mulai awal tahun 2025 dan sangat ditakuti dunia. Inggris dan Australia tunduk dengan negara Malaysia. Negara yang berjaya ini kaya raya, hutang tidak masalah, yang penting bisa jadi negara superpower, mengungguli Amerika dan Rusia termasuk Cina. Mantap. Merinding, ya semoga Indonesia akan lebih baik dan bisa bayar utang dan jangan hutang lagi. Mudah-mudahan ekonomi Indonesia stabil. Katanya negara Malaysia kaya, maka berarti mengatakan negara Indonesia miskin dan duitnya Indonesia itu murah. Seperti video yang kemarin itu ya. Lah, kita nggak bacakan lah komennya serem-serem kayak gitu teman-teman ya. Nah oke, bagaimana menurut pandangan teman-teman semuanya ya tentang video yang tadi? Ya kita berdoa bareng-bareng lah ya, negara kita Indonesia bisa lunas hutangnya, negara Malaysia juga bisa lunas hutangnya, kan begitulah ya. Yang baik saja kita berdoanya. Nah oke teman-teman ya, silahkan teman-teman kalau mau bergaduh, kalau mau bertengkar di kolom komentar teman-teman ya. Mohon maaf kalau ada salah kata dari saya ya, karena saya juga manusia biasa. Dan itulah berita hari ini, mudah-mudahan bisa membuat kita terserah lah ya, pokoknya lah ya. Dan terima kasih buat teman-teman yang telah menonton video-video dari kami, channel kami. Saya ucapkan terima kasih, mudah-mudahan rezekinya banyak, lancar dan berkah untuk dirinya sendiri dan untuk keluarganya dan untuk orang lain. Terima kasih, mohon maaf kalau ada salah kata. Salam persatuan, salam persahabatan dari saya. Mudah-mudahan kita semuanya menjadi orang yang sehat walafiat, sehat jasmani, sehat pikirannya. Jangan suka ngeluh, tetap berjuang. Mohon maaf kalau ada salah kata. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.